shall we begin? Let's begin. Bring JK Shaki for checking at the vet. Oh, lele Shaki. Bangin. Sayang. Abang sayang panggil dia sana. KK. Abang bayi itu. Okey, duduk relax. Jap. Abang duduk. Kaki turun. Turunnya. Jeki. Jeki. Sayang. Okay. See how doctor do very fast. Dia tunggu sekali je. Saya dia terajang habis. Pegang dulu. Jeki. Relax. Ha? Alhamdulillah. Ya gak? Abang, tapi turun dah kan? Alhamdulillah. Ni relax, jangan marah doktor, jangan marah. Hari tu 20 Sabtu. Bak telefon. Dalamnya ada yang kita nak guna 20. Okey. Itu dokumen ni apa dia nak? Ayalah, saya rasa nak. Ah, mana dia tunggu 20 lah. Saya paham. Nanti berapa hari kot kita cek? Ya, kalau dapat 3 hari. Betul. Metformin tu boleh continue. Betul. So, hari ni cek berapa? Saya berapa? Jangan macam tu. Saya pun suka binatang tu. Serius ni? Ya. Ilah ya Allah. Terima kasih ni. Okey. Marah. Sini. Okey. Okey. Just checking your blood. Sayang. Okey, Dan. Okey, Dan. Then we go home. Dia marah doktor. JK angry to the doctor. Relax. Okay. Dan. Come, we go home. Okay, this is the first we test JK. And then, okay, this is the JK result today. It's dropped, thank God. I'm happy to see this. We need to work hard for that. Okay, everyone. JK, are you happy, JK? Huh? Are you okay? Okay. I give you Milo. Okay. Doctor said you can drink Milo, yeah? Okay. Thank you, doctor. Never charge us. Thank you so much, Permata. Farmasi Permata Selama for checking JK blood without charge. The doctor so love animal. Thank you.